Kumpulan Naza dan HELP International Corporation Berhad bersama-sama melabur RM25 juta dalam masa 5 tahun akan datang bagi menubuhkan College Automotive. Ia bagi memenuhi permintaan tenaga kerja berkemahiran tinggi di Malaysia, ASEAN dan beberapa lokasi terpilih lain. Pengerusi Eksekutif Kumpulan Bersama Naza, SM Nasaruddin SM Nasimuddin berkata, 3 kampus akan didirikan di Lembah Klang, Gurun di Kedah dan di Sri Alam Iskandar, Malaysia, Johor. Kedua-dua pihak menandatangani memorandum persefahaman hari ini bagi mewujudkan pemegangan usaha saham sama 50-50 bagi melaksanakan projek itu dan mengendalikan college yang akan menawarkan pelbagai kursus. Pembinaan kampus Lembah Klang dan Gurun telah bermula, manakala kampus di Sri Alam akan dibuka kepada pelatih pada akhir 2012. SM Nasaruddin berkata permintaan industri automotif dalam negara semakin meningkat, memandangkan Malaysia adalah pasaran kenderaan penumpang terbesar.